gitu dia. Assalamualaikum guys. Hari ini di Sungai Selangor nak mencuba-cuba mencari rezeki. Okay, spot pertama ya untuk hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, rezeki pertama. Okey. Alhamdulillah. Halusnya. Alhamdulillah. Terus saya terbalik nak kena pusing sampan. Dia makan telan ha. Okey, kita main tempat sama. Cuma kita pusing sampannya. Ini kalau udang kasar. Saya sudah nampak.
Makan telan. Tak dalam eh. Tak nampak mati lah. Kena sepik je. Macam mana lah dia akan. Macam bu. Hai, tengah hari buta pasal lampu kau. Ini betul-betul scan udang ni. Bu. Agak-agak lah tengah highway kena langgar orang. Ha, kan Popeye dah marah. Rasa. Ah, Yan.
Slow tak slow lah, okey lah, boleh lah. Susah betul abadnya. Kena pipi Jan. Pipi. Nah, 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 nah. Cuk. Mau-mau lah. Tak jugalah. Kadang-kadang mau lah. Bomo bawah. Bomo dia dah panggil lah. Sini saki-baki je. Sikit je. Angkat je.
Senyap ni. Sepet bunyang ni. Kau-kau ni. Tarik pun macam ikan ni. Syukur Alhamdulillah. Sepit macam ni. Berapa air? Halo Jan. Tak. Ya. Dekat mana? Dekat tempat yang kita anchor tengah-tengah tu. Oh, ada benda.
Ada tak? Oh lama lepas lah. Baru naik lah. Abang baru parking ni. Oh. Kat situ ada tempat. Haa, main tengah lah. Sementara air nak gerak ni. Haa, ni dah dua kali makan ni. Satu lucut. Oh, okay. Haa, abang baru lagi parking. Udang karat, udang karat negro. Telan. Eh, panjang dia tangan dia. Wah, ni pun ada ni. Ah, maybe. Jan. Okey. Sini okey Jan. Sini okey. Udang kecil-kecil kita gulung je. Sibuk lah pot ni.
Jan. Jan. Sini sibuk Jan. Ha. Dan lucut ni. Oh, main dah. Alhamdulillah. Kena ni sikit je. Kena bibir dia je. Kena kaki je. Tengok eh. Kena kaki je. Ini selalu lucut. Allah, separuh jalan Jan. Okey, cukup dulu untuk hari ni. Kita kemas-kemas, kita pulang.
Dia punya spek kuning dia padu juga eh. Udang jantan eh hari ni. Kasar. Dia buat apa?